Wartawan tu tanya kau elok. Bagaimana keadaan COVID? Memanglah saya sekitar pergi. Apa itu semua kerja-kerja Allah. Ya? Lepas tu orang tanya kau masalah hospital. Kau jawab okeylah, dah penuh. Tapi tu kau tanya orang tanya kontina, jenazah. Bapak kau beli ke kontina tu? Duit bapak kau, keluarga kau ke? Kau sangat kau Sanusi. Sanusi, aku nak bagi tahu dengan kau. Ini press conference kau ingat main-main ke? Satu Malaysia tengok tu. Salah-salah Sabah apa ni, Brunei ke Singapura semua tengok. Satu menteri besar yang tak ada akal tu. Macam sekolah tak tinggi. Macam tak pergi sekolah. Kalau orang tanya bab kontina tu, kau bagi tahulah kontina tu ada. Nak digunakan untuk jenazah-jenazah. Sayangi sekalian, sama sekali saya ingin memohon maaflah di atas gurauan kita semalam tu telah dibayarkan di luar konteks. Kan saya suka bergurau, tapi oleh sana gurauan semalam tu agak kasar lah kot tau. Jadi saya nak maklumkan bahawa saya bergurau dengan wartawan yang telah menjadi sebahagian daripada keluarga saya yang dalam kerja saya ni. Wartawan ini adalah sebahagian daripada keluarga saya. Kadang-kadang saya bergurau. Gurauan itu dianggap bergurau dengan semua orang dan dibayarkan. Jadi misi semalam itu yang menjadi topnya tentang gurauan itu saja. Di luar konteks yang sebenar. Oleh karena ada yang pihak yang tersinggung, rasa hati dengan gurauan tu, saya ambil kesempatan pagi inilah untuk memohon maaf kepada pihak-pihak yang tersinggung dengan gurauan tu. Dan saya ingin menjelaskan bahawa saya hanya bergurau dengan adik-adik wartawan lah yang telah menjadi sebahagian pada keluarga saya. Mereka tahu lah saya punya karakter tu kan. Tapi dia boleh kenal dan masuklah kamera, nasib saya lah. Ramai juga lah yang menghantar mesej mencelah lah. Tapi saya terima sebagai adat dalam kejayaan saya ni. Ada yang suka, ada yang benci.